Ini kita orang baru sampai di Heathrow. Ah, betul ke? Muka penat. Tapi okey je. Ha? Selamat pagi. Hari ni hari kedua. Malam tadi sampai. So hari ni dah tidur tapi tak boleh tidur. Masih jet lag lagi. So hari ni planning tengok bola dekat Stadium Emirates. Arsenal menentang Crystal Palace. Di pagi kita jalan dulu kota London, tengok apa-apa dulu. Lepas tu petang baru kita jauh pergi Stadium Emirates. Sekarang ini dalam perjalanan ke London Bridge. Mana cuaca yang sangat sejuk. Okey. Sekarang ini kita dah sampai di Stadium Anfield. So we're gonna entertain you for a while, me and David. Baik, aku tengok masa perempuan dia baik tu. Ini kasut ni. Aku kita lah. Okay, sekarang ni dah perjalanan pergi ke Stadium Etihad. So pagi dah keluar dah. 6 pagi kita pun tak sarapan lagi. Kita dah sampai di Etihad Stadium. Terima kasih. Thank you. Aguero had a superstition about his gameplay, so he'll always enter the pitch last time actually. Hi, welcome to Manchester City. Thank you. Thank you. Aguero. Who are you? Sergio! He's shy! Aguero! Well, it's the away team dressing room here, folks, at the Etihad. It's all for you and to enjoy. So let me ask the people in Malaysia, as we pan round the dressing room, what do you think? We'll ask the people who are here already. Guys, what do you think of this dressing room? Please tell me. And United, not sure about that. We'll be right back.
提升提升提升。